undang-undang bertulis khusus berkenaan dengan agensi ini. Jadi kita nak rujuk dekat mana kalau nak berurusan berkenaan dengan hal ehwal agensi ni? Kita kena rujuk kepada Akta Kontrak 1950 di mana di dalam bahagian ke-10 Akta Kontrak 1950 membicarakan pasal agensi ini. So whatever mentioned in this topic, whatever section mentioned in this topic, it refers to the Contracts Act 1950. Jadi apa saja section yang akan dinyatakan di dalam topik ini dirujuk kepada Akta Kontrak 1950. So the parties involved in the agency. Kawan kamu ada seorang tadi jawab, agent. Yes, there are 3 parties involved. Section 135 of the Contract Act 1950 mention that in the agency there are agent, principal and the third party ataupun third person. Tadi pun ada kawan-kawan sebut. So siapa dia agent ni? Siapa dia principal ni? Siapa dia pihak ketiga ni? Ini pihak yang terlibat bila melibatkan undang-undang agensi. Tapi whenever we mention about agency itself, it means that in general it is a relationship which subsists between the principal and the agent who has been authorized to act for him or represent him in dealings with the others or the third party. Tapi bila kita sebut agensi, maksud dia adalah hubungan yang wujud di antara principal dan agent, yang mana agent itu telah diberi kuasa untuk bertindak bagi pihak principal ataupun mewakili principal dalam berurusan dengan orang lain, iaitu pihak ketiga. Tadi ada orang cakap syarikat, middleman dan sebagainya. Ya, betul. Tetapi siapa yang lantik mereka? Orang yang lantik mereka ni, orang yang beri kuasa kepada mereka ni atau kepada agent, itu adalah principal. Yang mana contoh, tadi ada dalam jawapan tadi kan, company menjadi orang tengah untuk sesuatu bisnes. Contoh, you nak beli rumah tapi tak ada masa, jadi kamu lantiklah ejen hartanah untuk mencari pada rumah kamu. Sama lah juga kalau kamu sewa rumah. Sini siapa yang pakai ejen untuk menyewa rumah? Ada tak? Ataupun you direct dengan tuan rumah. Siapa yang pakai ejen, dia tahu macam mana pembayaran dia dan sebagainya. Right, it's better you to pakai terus direct dengan tuan rumah lah. Kalau pakai ejen, dia punya pembayaran bulanan tu tinggi sikit lah berbanding dengan direct kepada tuan rumah. Sebab ejen ni dia ada dia punya portion dia dalam setiap urusan tu. Jadi dia bukan percuma, walaupun dia niat dia untuk membantu kamu, tapi dia adalah orang tengah yang diberi kuasa oleh pemilik, contoh macam you sewa rumah, untuk menguruskan pasal hal ehwal penyewaan rumah tersebut. Atau kalau dia nak jual rumah pun, dia adalah orang tengah. Sama lah kalau kamu lantik ejen untuk beli rumah. So you as called as a principal. So therefore, whenever we call as a contract of agency, it only involve between principal and agent. Does not involve the third party. So how come that section 135 of the Contract Act mentioned that there are 3 parties involved? Yes, it is involved in the whole process of agency, but related to the contract of agency, it is only involved between principal and agent. Oleh demikian, bila kita kata contract agency, dia melibatkan antara principal dengan agent. Ya, tadi section 135 cakap agensi ni melibatkan ketiga-tiga pihak ni, agent, principal dengan pihak ketiga. Tapi sekarang kita membicarakan soal contract agency, di mana pihak principal dan juga pihak agent saja yang terlibat. Tadi pun kita tengokkan definition dia, has been authorized, di mana diberi kuasa. Siapa beri kuasa? Principal bagi kuasa kepada agent untuk mewakili dia bagi berurusan dengan pihak ketiga. Right. So the agent, whenever represent the principal and deals with the third party,
they also have another contract, but it depends on the types of contract, the types of matters related to. Okay, right. Jadi bila pihak ejen ni dia berurusan dengan pihak ketiga, okay, mewakili pihak principal, dia akan wujud satu lagi kontrak. Tapi kontrak ni terpulang kepada jenis urusan. Contoh macam tadi saya kata, kontrak, okay, principal ni tuan rumah, okay, dia landlord, okay, kemudian dia nanti ejen untuk uruskan pasal sewa rumah dia. So kontrak yang wujud ni adalah kontrak penyewaan, contract of tenancy. Alright, sama juga tadi kamu cakap, lantik syarikat as a middleman. Tengok urusan apa. Kalau urusan jual beli kereta, okay, jual beli kereta, sewa beli kereta, okay, hire purchase. So kontrak dia adalah contract of hire purchase, kontrak sewa dan beli. Jadi kontrak ni bukannya contract of agency. Dia tengok kepada jenis kontrak. Jelas Dan kontrak ni, it is not between the agent and the third party. It is between the principal and the third party. So the parties involved in these types of contract, it is only those principal and also the third party. Contoh kamu sewa rumah. Kontrak tu di antara tuan rumah dengan kamu lah sebagai penyewa. Kalau kamu sewa beli kereta, kontrak kamu di antara, katakanlah ambil daripada bank kan, kontrak kamu di antara bank, okay, dengan kamu lah selaku penyewa. Okay, so okay, macam kawan kamu cakap tadi dalam jawapan, dia memudahkan urusan lah. Tapi ejen ni buat, okay, sebab dia ada kepakaran dia nak ejen ni, siapa-siapa boleh jadi ejen, kecuali ada ejen-ejen tertentu yang memerlukan certified. For such example, agent of insurance, okay, agent of property. Sebab tu agent property, kalau dia punya kursus dia semua dah keluar, kita panggil dia REN, Real Estate Negotiation. Okay, dia dapat dah nombor REN dia tu, REN tu. So itu agent yang berdaftar lah. Okay, sama lah juga kalau jual beli kereta. For example, untuk agent, okay, jual sewa beli kereta, kamu pergi kat Perodor, ada salesman dan sebagainya. Itu setakat sekarang ni di bawah pengetahuan saya memang tak ada lah. Okay, cuma dia based on the experience lah. Dia akan ajar kamu, kalau kamu baru mula, dia akan ajar macam mana nak sewa beli kereta, macam mana nak jual kereta, macam mana nak berurusan dengan bank dan sebagainya. Tapi bagi insurance, for example, dengan rent tadi, property, okay, dia ada dia punya ujian dia ada kursus yang perlu dihadiri. Lulus tu baru boleh jadi agent insurance ataupun agent bagi property tersebut. Okay, so clear? So bila kita kata contract of agency, it is only involved between principal and agent. Okay, that types of contract yang kita akan fokus. Okay, so there are no such of contract between agent and the third party. Okay, dia tidak ada kontrak yang wujud di antara agent dengan pihak ketiga, because agent only represent the principal and deals with the third party, which he or she has been authorized by the principal. Okay, jadi agent dengan pihak ketiga tidak ada kontrak, di mana agent dia hanya mewakili pihak principal dan berurusan dengan pihak ketiga. Jelas Contoh dia dalam dunia pekerjaan. Okay, saya adalah ejen kepada Mara. Mara pula adalah ejen kepada kerajaan. Kami punya prinsipal macam saya ni, contoh saya, prinsipal saya siapa? Mara lah. Seterusnya naik ke atas, kerajaan Malaysia lah. Right? Jelas Okay. So like I mentioned in the infographic just now, the agency, there are two contract exist, principal and agent, which is called as contract of agency. And there are contract between principal and the third parties. It depends on the matters connected with. Okay, right. So the issue here, who may become a principal
and who may become an agent. What is their qualification, basic qualification to become a principal, to become an agent? Okay, we look first at the qualification to become a principal. Section 136 of the Contracts Act 1950 mentioned that the principal must attain the age of majority and the principal must be sound mind person. Okay, right. Jadi persoalan dia timbul, siapa yang boleh jadi principal dan siapa boleh jadi agent. Jadi kita tengoklah apa kelayakan asas untuk menjadi seorang principal dan seorang agent. Okay, pertama sekali principal. Siapa boleh jadi principal? Section 136 atau Kontrak 1950 menyatakan bahawa dia mestilah seseorang yang cukup umur dan seseorang yang waras. Okay, so kanak-kanak tak boleh jadi principal. Perlu diingatkan. Walaupun dia kaya macam mana pun dia tak boleh jadi principal. Okay, jelas And number 2, who may become an agent? Section 137 provides that anybody can become an agent. But if the principal appoint minor or unsound mind agent, okay, then the principal will be liable upon the act of that agent. Okay, jadi siapa boleh jadi agent? Section 137 cakap siapa-siapa boleh jadi agent. So tidak ada syarat khusus. Tapi kalau principal lantik agent tu kanak-kanak ataupun orang tidak waras, maka segala perbuatan yang diperlakukan oleh agent kanak-kanak ataupun orang tak waras tersebut, dia perlu bertanggungjawab. Okay, contoh kamu boleh tengoklah kes Chan Yee and Williams Jack. Okay, this is about the business of the partnership business. In partnership business, nanti kita tengok ada the Partnership Act Section 7. Dia kata each of the partner if an agent and principal to each other. Right. Dalam perniagaan rakan kongsi, okay, Section 7, okay, untuk pengetahuan kamu antara rakan kongsi, dia menyatakan bahawa setiap rakan kongsi ini adalah agent dan principal antara satu sama lain. Okay, antara satu sama lain. Right. So apa jadi kes Chan Yee and Williams Jack and Company ni? Okay, in this case, okay, a partnership has been built between Chan and Yong. Yong is a minor. So what happens is that Yong, okay, make a transaction or deals with the respondent in the matters of the supply of the goods. Okay, so the respondent supply that goods. However, okay, the respondent, which is Williams Jack and Company, okay, did not receive any payments from the firm, okay, which is Chan and Yong lah. So that's why this matter has been brought to the court. At the first instance, the court granted, okay, Williams Jack and Co, okay, get the payment only from the appellant, in this case Chan Yee, but not from Yong. So Chan Yee not satisfied with this matter as to appeal of this case. And the court, okay, which is handled the appeal matters, okay, also decided the same. And, okay, it held that whenever Chan appoint Yong, which is a minor, as a partner, whatever act which is done by Yong, it must be liable fully on Chan, since Yong is a minor. Okay, kita tengok satu kes Chan Yee dan Williams Jack and Co. Ini kes melibatkan perniagaan rakan kongsi, macam saya katakan tadi. Rakan kongsi dia ada agent dan principal dan sebagainya. So ada satu firma yang bernama Chan dan Yong. Okay, so Yong tu kanak-kanak. Yong ni rakan kongsi lah. So Yong pun berurusan lah dengan responden dalam kes ini, Williams Jack and Co. Berurusan untuk memekalkan barangan bagi perniagaan mereka. Akan tetapi Williams Jack and Co ni tak terima apa pembayaran pun dalam firm tu. Dia pada supply barang tapi tak dapat bayaran. So tuntut sampai ke mahkamah. Jadi bila sampai ke mahkamah, mahkamah membenarkan tuntutan tersebut tapi hanya dikenakan pada Chan. Iaitu perayu dalam kes ni, Chan Yee lah. So Chan pun tak puas hati, rayulah kes ni. Jadi mahkamah yang mendengar rayuan tersebut telah memutuskan bahawa dia bersetuju dengan mahkamah terdahulu dan menambah bahawa
memandangkan Chan telah mengambil Yong itu, seorang kanak-kanak itu sebagai rakan kongsi. Jadi apa segala tindakan Yong itu perlu dipertanggungjawabkan sepenuhnya terhadap Chan. So dalam kes ini, Chan saja yang perlu membuat pembayaran kepada William Stead and Co. Jadi hati-hatilah kalau kamu berikan rakan kongsi. Jangan ambil kanak-kanak kalau dia buat sebarang urusan yang menjejaskan firma, kamu yang akan bertanggungjawab sebab kamu cukup umur. Samalah kalau kamu ambil orang yang unsound mind pun. Okay. Alright. Any questions so far? Tak ada, okay. Alright. Okay. Now we go to creation of agency. How agency may be created. Meaning that how the principal can appoint the agent. Okay. Right. Sebab bila kita sebut agensi ini, dia melibatkan the principal dengan pihak agent. Okay. Basically, there are 5 ways: by express appointment, by implied appointment, by ratification, by necessity, and by estoppel. Okay, secara asasnya ada 5 kaedah ni lah. Okay. Pelantikan secara express, pelantikan secara implied, pelantikan secara pembentukan secara pengesahan, pembentukan secara keperluan, dan pembentukan secara penghalangan. Okay, kita akan go through one by one. Okay, hopefully tak ada siapa yang tidur lah. Sebab perlu ingat, final tak lama lagi. Dan kita ditakdirkan dalam draft the first paper. Okay, alright. Kita go for the first and the second creation of agency, which is express appointment and also implied appointment. Okay, both of these type of appointment has been mentioned under section 140 of the Contract Act 1950. Okay, express. Okay, what is mean by express? Siapa ingat? Apa maksud express? Express implied ni. Okay, boleh tulis jawapan. Express implied. Ke dah lupa perkataan ni? Ni bukan perkataan undang-undang, perkataan law. Okay, alright. So ada jawapan dah. Firdaus cakap surat, tersurat dan tersirat. Okay, tersurat tu jelas lah. Tersirat tu kurang jelas. Okay, ataupun kita panggil dia innuendo boleh juga. Okay, baik. So pelantikan secara tersurat, it only can be done by 2 ways. Ataupun dalam kontrak, okay, by words. Okay, which is in oral form or written form. Okay. Pelantikan secara tersurat ni ada 2 kaedah lah. Secara lisan ataupun secara bertulis. Okay. Tapi macam I mentioned tu lah. Okay. I advise to you to make in written form. Contoh nanti one day kamu dah keluar bekerja dengan orang, so dia akan lantik you sebagai pekerja. Jadi minta surat pelantikan tersebut. Sebab dalam surat pelantikan tersebut, dia akan jelaskan apa tanggungjawab kamu, apa yang kamu akan dapat, apa yang boleh kamu buat, apa yang tidak boleh kamu buat dan sebagainya. Dan simpan surat tu. Kalau oral ni susah sikit lah. Kita dah bincang panjang lebar waktu law of contract. Samalah dalam agensi ni. Okay. So kalau orang lantik kamu sebagai agent ke, nanti kamu sebagai pekerja ke, samalah. Okay. So better in a written form. Senang nak buat apa. So that's a way of express appointment. So basically it's by words lah, oral ataupun written. Okay, second one, creation of agency by implied appointment. Okay, so implied appointment has been clearly mentioned in section 140 of the Contract Act. It can be done by 3 ways. Okay, number 1, implied from the circumstances of the case or habit. Right. Number 2, implied from the relationship between husband and wife. And the last one, implied from the Partnership Act 1961. Okay, pelantikan tersirat. Pelantikan tersirat ini, Seksyen 140 telah menyatakan bahawa secara spesifiknya ada 3 kaedah. Yang pertama, pelantikan atau pembentukan itu mengikut pada keadaan dan juga tabiat. Okay, also based on the custom pun boleh.
Okay. Right. Melantik prinsipal nak lantik ejen ni, okay, tengok pada keadaan. Okay, tak semestinya secara bertulis atau secara berlisan. Apa-apa kaedah juga boleh digunakan. Okay, bergantung kepada keadaan dan juga tabiat. Contoh dia, katakanlah nak lantik seorang tu keluar, dia katalah perkampungan terpencil, mereka pun buat upacara makan-makan. Kemudian di akhir upacara itu, untuk melantik seseorang itu untuk keluar bagi cari barang bagi pihak kampung tersebut, mereka pun buat upacara pemilihan. Siapa yang baling ataupun menang pertandingan dianjurkan pada malam tu, maka dia akan dilantik sebagai wakil kampung. So itu juga adalah mengikut pada keadaan dan juga kes lah. Right? Jelas So tak perlu secara bertulis ataupun oral. Number 2, okay, implied from the relationship between husband and wife. Husband and wife tak perlu ada express appointment. Contoh dia, katakanlah, okay, suami dia nak jual kereta. Suami dia pun cakap lah dekat wife dia, abang ingat abang nak jual kereta ni lah. Okay, abang nak beli kereta baru. Tak perlu dia kata dekat wife dia, abang ingat abang nak jual kereta ni, abang beli kereta baru. Yang jadi abang punya ejen, tak perlu. Tak perlu. Kalau sembang-sembang kosong, katakanlah husband, wife dia tu cari buyer. Perlu tak ada surat ataupun perlu pelantikan secara rasmi secara lisan? Tak perlu. Dia boleh jadi secara tersirat. Okay. Siapa cakap? Section 140 of the Contract Act. So tak perlu secara tersurat. And the last one, like I mentioned previously, implied from the Partnership Act 1961. Okay. Based on Section 7 lah. She mentioned that partners are each other's agent when contracting in the course of the partnership business only, not for the personal purpose. Pembentukan tersirat ni boleh jadi dalam seperti mana termaktub dalam Akta Rakan Kongsi 1961. Di mana Seksyen 7 Akta ini menyatakan bahawa rakan kongsi adalah ejen antara sesama lain yang mana bila melibatkan hal ehwal urusan perniagaan rakan kongsi saja, bukan hal ehwal persendirian. Macam kes tadilah, kes Chan Yin T and Williams check tu. Order barang tu untuk apa? Untuk perniagaan. Jadi bila tak bayar, rakan kongsi lah yang bertanggungjawab. Dan dalam rakan kongsi, saya tak pasti aku belajar ke tak types of partnership, business and so on so forth. Ada belajar tak? Kalau ada belajar, kamu kena faham. Anything will be responsible for in the partnership business, each of the partners will be responsible. Dia tak sama macam company. Tak sama macam company. Ada belajar tak types of business? Kita ada 3 secara asasnya. Individual, partnership and also company. That is the basic one lah. Kalau detail sikit, partnership pun divide into 2, ordinary partnership dengan limited partnership nowadays. Right, so jelas So this is a creation of agency by the way of express appointment and implied appointment. Ada soalan? Kalau tak ada, saya teruskan the third one. Creation of agency by ratification. Ni macam mana pula? So listen up. Sebab benda ni kalau kamu tertinggal, tak faham, memang kamu akan keliru. Ratification. What is means by ratification? Ratification means that certification or acceptance by the principal for an act done. An act done. Done by whom? By the agent or by a person without authority or exceeding the authority given. Pembentukan agensi secara pengesahan. Apa maksud pengesahan ni? Maksud dia adalah pengesahan ataupun penerimaan oleh prinsipal bagi perbuatan yang telah dilakukan oleh seseorang ataupun ejen dia, oleh seseorang yang tanpa kuasa ataupun ejen dia yang tindak melampaui bidang kuasa. Contoh, katakanlah dalam kelas ni.
Saya cakap, okay, saya nak jual kertas saya nak jual pada harga 70,000. Tolong saya bayar, Ustaz. Contoh. Saya tak cakap pun siapa-siapa. Okay, saya tak cakap pun siapa-siapa. Saya tak lantik pun siapa-siapa dalam kelas ni. Tiba-tiba katakanlah dalam kelas ni nama Osman. Tak ada nama Osman kan? Tak ada. Okay. Osman pergi berurusan dengan Ali. Jual kereta saya. Saya tak bagi kuasa pun kat dia. Jadi macam mana dia tu boleh dilantik, dah jual ni, dah sign kontrak bagi pihak saya, macam mana dia boleh tak jadi saya punya ejen? Boleh, melalui pembentukan secara pengesahan. Saya terimalah apa yang dia lakukan tu. Okay. Ataupun katakanlah saya lantik Haziq jadi ejen saya, jual rumah saya. Saya kata, tolong Haziq pergi jual rumah saya 200,000. Okay. Dia pun berurusan dengan Auni. Okay. Dia jual rumah saya pada harga tadi saya bagi tahu 200,000 kan. Dia jual rumah saya pada Auni pada harga 150,000. Ataupun dia jual rumah saya pada harga 210,000. Saya bagi kuasa untuk jual rumah saya pada harga 200,000. So dia telah melampaui bidang kuasa yang diberikan. Maka sah tak? Waktu tu tergugurlah walaupun dia ejen saya. Tapi bagaimana nak jadikan dia sah? Saya kena terima perbuatan yang dia telah lakukan, kena sahkan perbuatan yang dia telah lakukan melampaui bidang kuasa tersebut. So dia bukannya pembentukan ini biasa-biasa saja, tapi dia hanya boleh terjadi apabila there are certification, ratification, acceptance by the principal. Kalau principal kata tak sah, tak terima, habis. Memang orang tu ataupun ejen tu akan bertanggungjawab seterusnya. Sebab dia memandai-mandai. Okay. So that's why whenever we mention about creation of ratification, it only can be arise in two situations based on section 149. Number one, whenever an agent has exceeded his authority. Number two, whenever a person who has no authority and act on behalf of the principal. Okay. So, like I mentioned just now, okay, this creation of agency by ratification only can be happen whenever the principal accept it, ratify it, certify it. Okay, so dia hanya boleh wujud dalam dua keadaan, di mana kamu tengok tadi, Section 149 menyatakan bahawa apabila ejen itu bertindak melampaui bidang kuasa ataupun seseorang itu bertindak tanpa kuasa, maka pembentukan secara pengesahan ini hanya boleh dilakukan apabila prinsipal mengesahkan tindakan-tindakan tersebut. Okey. Ada soalan setakat sekarang? Tidur apa korang ni? Cuba bagi emoji sikit. Okey. Ada yang dalam talian. Alright. Yang lain-lain tak tahulah. Azwin ada dalam talian tak? Nur Azwin. Okay. Nur Azwin ada. Okay, right. Okay. Alright. Kalau ada soalan, tolong tanya. Okay. So, how to do the ratification? Section 150 of the Contract Act provided that ratification may be by the way of express or implied. Okay. Macam mana nak buat pengesahan? Prinsipal buat pengesahan. Pengesahan hanya boleh dilakukan secara tersurat ataupun tersirat. So whenever the ratification has been done, then the contract, the effect is that the contract, okay, will be bind on the principal and it operates retrospectively. Apabila pengesahan itu telah dilakukan oleh principal, tindakan di luar bidang kuasa oleh ejen ataupun orang itu bertindak tanpa bidang kuasa, maka kontrak itu akan mengikat principal. Kena ingat, ejen ataupun orang tersebut menjadi orang tengah, dia bertindak bagi atas nama principal. Jadi bila dia telah buat pengesahan, principal telah buat pengesahan walaupun dia melampaui bidang kuasa ataupun tanpa kuasa, maka kontrak itu akan ikat principal. Dan dia akan berkuat kuasa serta-merta, operates retrospectively. Okay, right.
Jelas Contoh. Okay, katakanlah, okay, the principal, okay, give the authority to the agent, okay, or appoint an agent, and we give the authority, okay, mention that buy me a house price not more than 250,000. That's the authority. And then the agent go and found out the house, and then he signed the contract and mentioned to the principal, I already signed a contract for you to buy a house, but the price is 300,000. And if the principal ratify it by mention, okay, I accept, okay, then, okay, the question of ratification has been occurred or created, okay. Jadi apabila contoh di sini, principal cakap dia lantik agent, tolong belikan rumah, okay, bagi pihak saya bagi pada harga 250,000. Itu bidang kuasa yang diberikan oleh principal kepada agent. Kemudian agent pun cari-cari rumah, kemudian dia pun maklumkan pada principal, aku dah sign kontrak di rumah pada kau tapi harga dia 300,000. Okay. Waktu dia beritahu ni, dia bukan ejen yang dilantikkan secara rasmi lagi sebab dia dah melampaui bidang kuasa, dia dah breach of the contract of agency. Tapi macam mana nak jadikan dia ejen yang sah semula bila principal mengesahkan tindakan dia beli rumah tersebut pada harga 300,000. Tapi dia tak semudah seperti mana dalam infografik ni lah. Okay. Dia tak semudah itu. Sebab apa saya kata dia tak semudah itu? Sebab to create the agency by ratification, there are 9 conditions must be fulfilled. Ada 9 syarat yang perlu dipenuhi. Apa dia syarat-syarat tersebut? Number 1, the act or contract must be unauthorized. Okay. Number 2, the unauthorized act must be one which recognized by law. Means that it is legal. Okay. Right. Jadi pembentukan untuk pengesahan ini, okay, dia ada 9 syarat yang perlu dipenuhi. Syarat yang pertama, perbuatan ataupun kontrak yang dibuat oleh ejen ataupun orang tersebut mestilah satu perbuatan yang tidak ataupun bukan dalam bidang kuasa. Dan perbuatan yang bukan dalam bidang kuasa tersebut, syarat yang kedua, mestilah yang diiktiraf oleh undang-undang. Mestilah satu yang sah di sisi undang-undang. Itu 2 syarat. Okay. Yalah, kalau dia bertindak di dalam bidang kuasa ataupun dia bertindak sebagai seorang ejen yang sah, tak adalah ratification ni. Okay. Alright. Contoh dia, katakanlah kita buat satu pelaburan, investment. Kita tak tahu nak invest apa. Kita pun berjumpa ejen. Ejen kita ada satu bisnes ni agak menarik. Okay. Bisnes dia agak menarik. Okay. You ada berapa, you nak melabur berapa, you cakap je kat I. So kita pun setuju dengan dia. Kita pun sign, kita bagilah kuasa kat dia. Okay. Sebagai permulaan saya nak labur 10,000 contoh. Dengan seperti yang nyatakan dan sebagainya. Tiba-tiba, okay, dia pergi labur kat kita 100,000. Dan dia labur kat kita pula dalam perniagaan menjual beli dadah. So tak bolehlah berlaku ratification ni. Dahlah dia buat perbuatan tidak sah yang memenuhi syarat yang pertama. Tapi syarat yang kedua tak dipenuhi. Maka tak bolehlah buat ratification. Okay, jelas Number 3, the agent must at the time of contract expressly act as an agent for the principal. Meaning that he must not allow the third party to believe that he is the principal. This is mentioned under section 149 of the Contract Act 1950. Okay. Syarat yang ketiga, ejen ketika memasuki kontrak bagi pihak principal tersebut mestilah secara tersurat, bukan tersirat, tersurat, okay, menyatakan bahawa dia itu seorang ejen bagi principal. Bermaksud dia tak boleh membenarkan pihak ketiga percaya bahawa dia berurusan atas diri dia sendiri sebagai principal. Ini nyatakan dalam section 149 atau kontrak 1950. So dia kena bagi tahu lah. Contoh, dia nak beli rumah. Dia kena bagi tahu lah.
Macam tadi kan, saya nak beli rumah ni, saya ejen, saya nak beli rumah bagi pihak prinsipal saya nama Abu bin Ahmad. Okay. Dokumen pun dia kena sign atas nama Abu bin Ahmad, mewakili Abu bin Ahmad. So tak bolehlah sign atas nama dia sendiri. Okay. Right, tidak boleh ada unsur-unsur yang menyebabkan pihak ketiga percaya bahawa dia berurusan atas diri dia sendiri. Tak boleh. Okay. Number 4. The agent must have principal who is an actual existent or capable of being ascertained when the contract is made. This is mentioned under section 35 of the Companies Act 1965. Okay. Ketika dia berurusan dengan pihak ketiga tersebut, ejen mesti ada prinsipal yang betul-betul wujud, yang boleh dikenal pasti. Okay. Ketika kontrak itu dimasuki. Ini terkena section 35 atau syarikat 1965. Dia mesti betul-betul wujud, boleh dikenal pasti. Contoh, saya ejen, saya berurusan dengan kamu. Saya pun cakap, saya ni adalah ejen bagi Encik Ismanul Fahmi. So boleh dikenal pasti, kamu pun kenal siapa Encik Ismanul Fahmi. Tapi kalau saya kata saya adalah ejen bagi Osman bin Awang. Siapa dia Osman bin Awang? Kamu pun tak dapat kenal pasti. Tak tahu tak wujud. Saya reka cerita je. Macam kes apa yang viral tu? Dalam bulan lepas kot. Kecoh kes. Dia beli kereta. Okay. Kereta second hand lelong. Something like that lah. Okay. Dikatakan dia tu adalah salesman bagi company tu. Tapi, okay, dapat dikenal pastilah. Tapi duit tu masuk atas personal account orang tu. So bila jadi kes macam tu, tu cerita pasal isu berkenaan dengan kita lah sendiri tak beware. Tak bolehlah salah company tu. Mana ada orang berurusan dengan syarikat masuk dalam personal account. Tolong okay, jadi peringatan kepada kamu. Right? Right. Last. Number 5. The principal must have the contractual capacity, legal capacity to enter the contract at the time when the contract is made and at the time of ratification. Ini di sudut prinsipal pula. Syarat yang kelima. Prinsipal mestilah ketika memasuki kontrak tersebut dan juga ketika membuat pengesahan, dia mesti ada kelayakan memasuki kontrak. Siapa ingat? What is the legal capacity to enter the contract? Ataupun kita panggil dia sebagai contractual capacity. Number 1, he or she must be. Siapa ingat? Boleh tulis kalau rasa tak nak buka mic. Okay. Apakah syarat-syarat kelayakan memasuki kontrak? Yang pertama, dia mesti seorang yang adakah saya cakap sorang-sorang di sini? Dia mesti seorang yang okay, salah satu dia sound mind, very good. Lagi, syarat yang kedua. Okay, maksud dia attain the age of majority, cukup umur. Dan syarat yang ketiga. Thank you so much. Syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga 1. Syarat yang ketiga 2. Kena ingatlah syarat ni. Waras dah ada tu, sound of mind. Sound of mind pun boleh lah. Okay, sound mind person lah panggil. Okay. Yang ketiga, yang pertama cukup umur, yang kedua waras. Yes, yang ketiga bebas dari sekatan undang ataupun not disqualified by law. Okay, contoh bankrupt. Okay, samalah prinsipal. Ketika dia membuat pengesahan dan dia kontrak dimasuki oleh orang tersebut ataupun ejen tersebut, dia mesti ada kelayakan masuki kelayakan masuki kontrak. That is called as contractual capacity ataupun legal capacity to enter to the contract. Itu panjang sikit lah kalau nak serikatkan jadi contractual capacity. Okay. Condition number 6. Yang ni yang selalunya kadang-kadang kantoi jugalah dengan ejen yang buat kerja-kerja tak elok ni. Apa dia? The principal must at the time of ratification have full knowledge of all material facts.
This is mentioned under section 151. Ni yang saya cakap tadi. Bukan semudah itu dia buat pengesahan. Di mana syarat yang ke-6 ini, prinsipal ketika dia buat pengesahan, dia mesti tahu keseluruhan fakta apa yang terjadi sebenarnya. Macam tadi kan, dia bagi beli rumah 250,000. Sekarang ni kenapa dia beli rumah pada harga 300,000? So dia kena explain lah. Dan prinsipal kena ambil tahulah. I suruh you beli 250,000, kenapa beli 300,000? Oh, kawasan yang cik nak, puan nak ni, okay, kawasan tu tak ada dah harga rumah pada tu. Sekarang ni harga rumah pada kawasan tu, yang kawasan yang cik nak lah, seperti mana yang cik arahkan, kawasan rumah tu semua harga rumah 300,000 dan ke atas. Tapi Alhamdulillah, saya dapat satu rumah ni pada harga 300,000. Jadi saya tak maulah melepaskan rumah ni dalam situasi keadaan yang cantik dan sebagainya. Okey, sebelum saya buat pengesahan, saya nak pergi tengok rumah tu. Dia kena pergi tengok. Okey, sebelum saya nak buat pengesahan, saya nak jumpa owner rumah tu. Boleh pergi jumpa. At least prinsipal kena tahu semua kenapa terjadi benda ni. Bagi puas hati, baru kita buat pengesahan. Tapi kalau dia tak tahu, tiba-tiba ada unsur-unsur rasuah, dia kata dia tak tahu, tak boleh lah. Dan sebagai ejen, dia kena terus terang lah kalau ada unsur-unsur rasuah. Dan prinsipal pun kena ambil tahu berkenaan dengan situ. Okay, alright. Sebab dia ada kaitan dengan condition number 7. Condition number 7 provided that the principal must ratify, accept the whole act or the contract. This is mentioned under section 152. Okay. Apa kaitan dia? Prinsipal mestilah mengesahkan keseluruhan perbuatan dilakukan oleh ejen tersebut ataupun keseluruhan kontrak yang telah dimasuki oleh ejen tersebut. Dia tak boleh separuh-separuh. Ini nyatakan dalam section 152 atau kontrak 1950. Okay, macam tadi, dia beli rumah pada harga 300,000. So, apa yang dia kena buat? Dia kena terimalah 300,000 tersebut. Dia tak boleh kata, oh, I nak terima kontrak ni 250,000, 50,000 you bayar. Tak boleh. Okay, right. Number 8, the ratification must be made within reasonable time, meaning that is not too long. Okay. Nombor 8, pengesahan mesti dilakukan dalam tempoh yang munasabah. And number 9, the ratification must not injure or affect the interest of the third party. It means that it must not subject the third party to terminate his right or interest. Okay. Dan yang terakhir sekali, okay, pengesahan itu mestilah tidak mendatangkan kesan okay, ataupun kerugian ataupun kesan kepada kepentingan pihak ketiga. Okay. Bermaksud dia tidaklah sampai pengesahan yang dilakukan oleh prinsipal tersebut menamatkan, membatalkan, menghilangkan kepentingan ataupun hak pihak ketiga. Contoh, beli rumah tadi dia kata, okay, I setuju you masuk kontrak ni rumah pada harga 300,000, tapi boleh tak you sembang dengan owner, I nak bayar 250,000 je. Tak boleh lah. Okay, sebab dia memberi kesan kepada pihak ketiga. Ataupun I setuju nak bayar 300,000, tapi I tak nak bayar cukai-cukai apa semua yang tertunggak, ataupun cukai-cukai I tak nak bayar apa-apa. Bil elektrik pun nak sambung daripada owner rumah tu. Tak boleh lah. Sebab dia menjejaskan hak dan kepentingan pihak ketiga. So all these 9 conditions it must be fulfilled. If one condition missing, then declaration of agency by gratification cannot be happen. Okay, any question before we go to creation of agency number 4? Ada soalan? Okay, kalau tak ada, kita take 5. Ya, Anwar, ada soalan Anwar? Itu macam kita cakap pasal ejen apa semua tu Hello, dengar. Dengar sih. Dengar. Teruskan Anwar, teruskan. Dengar sih. Dengar, teruskan. Dengar. Oh. Saya dengar je Anwar. Tak apa Anwar, boleh type Anwar. Kalau rasa mampu untuk type. Saya dengar je Anwar cakap tadi. Kan, saya rasa yang lain pun dengar. Tak ada masalah. Mungkin Anwar tak dengar suara saya. Okey. Okey. Saya dengar. You tak dengar.
Tapi ni you balas, you dengar. Okay. Tak apa, you boleh buka mic, you tanya tu nanti saya respon. Ataupun you tulis je kat sini. Awak dengar tak suara saya ni, Anwar? You pilih lah option ni macam mana. Okay, sir, in case agent apa semua ni kan, saya nak tanya yang pasal agent yang saya cakap yang buat rasuah apa semua tu kan. So dari segi macam mana tu bentuk rasuah kalau untuk agent? Okay, baik. Terima kasih bagi soalan tu. Okay, boleh tutup mic, Anwar. Saya jawab sekarang. Okay, nanti kita akan belajar duties of agent. Okay, kalau agent tu dapat rasuah, okay, apa saja duit, basic lah ni, basic duties, tanggungjawab. Okay, whatever the money the person who whatever the money or property receive under the name of agent, it is belong to the principal. So if the agent want to hold that money, either legal or illegal, macam contoh rasuah tadi, okay, or we call as secret profit, nanti kita akan tengok dalam duties, okay, it must be informed to the principal. Because it belong to the principal, sebab dia terima rasuah tu sebagai seorang agent. Okay, harta dan duit tu sebagai seorang agent, jadi dia hak milik principal. Jadi apa yang dia boleh buat adalah, okay, principal tu sama ada nak melaporkan atau principal tu biar dan bagi duit rasuah tu kepada agent, terpulang pada principal lah. Tapi kalau kantoi, dengan principal tu sekali masuk dalam kes rasuah, sebab dia membenarkan dan tak melaporkan kepada pihak berkuasa. Okay, jelas. Jangan risau, benda tu kita akan tunggu dalam duties nanti. Okay, alright. So kita take 5, kita akan berjumpa semula pada 3.36. Okay, kita akan berjumpa semula dalam 3.36. Okay, so take 5. Thank you. Jangan tidur, jangan buat apa-apa yang patut. Okay, jangan tidur je. Kita akan jumpa semula pada 3.36 petang. Okay, terima kasih.
Okay. Semua dalam talian lah. Bagi emoji sikit menandakan dalam talian ataupun tulis something. Bakis ada, Adrina ada, Syamimi ada, Miong ada, Koyu ada. Okay. Hafizi ada, Firdaus ada. Alia ada, Hanis ada, Rayana ada. Okay, harap-harap yang lain-lain tu yang tak bagi emoji, tak tulis apa-apa dekat chat tu, adalah dalam talian. Jangan tidur. Nak tahu ada ke tak, kita tunggulah sekejap lagi. Attendance, KAV ada dan sebagainya. Baik, kita teruskan perbincangan kita adalah creation of agency. We already know agency created by expressway. Sorry. By express appointment, implied appointment and by ratification. Now we go to the agency by necessity. Okay. Ingat question ni selalunya masuk dalam problematic question. So kena ingat creation of agency ni. Okay. So creation of agency by necessity. Number 4. Okay. It is only created during the necessity. During the emergency. Ada setengah textbook tulis creation of agency by emergency. Sama je. Okay. Right. So what is creation of agency by necessity? Section 142 provided that in the Contract Act, an agent who has authority in an emergency to do all such act for the purpose of protecting his principal from loss, as would be done by a person of ordinary prudence in his own case under similar circumstances. Okay, Section 142 atau kontrak menyatakan bahawa seseorang ejen yang telah diberi kuasa atau punya kuasa ketika kecemasan, dia melakukan sesuatu perbuatan bagi tujuan melindungi kepentingan prinsipal dia daripada kerugian, seperti mana perbuatan itu akan dilakukan oleh orang biasa dalam keadaan yang sama. Apa maksud dia? It means that the creation of agency by necessity, it only can be created whenever, number 1, an agent has authority. Number 2, whenever it is in the real and emergency situation, and the intention is that to do any act which is similar with the same circumstances whenever another people will do, as to protect the interest or protect from the loss of the principal. Bermaksud dia hanya boleh terjadi apabila ejen itu ada kuasa, tapi situasi dia dalam keadaan kecemasan. Okay, maka dia akan membuat perbuatan yang sama juga, orang lain akan buat dalam keadaan yang sama, tapi tujuan dan niat dia satu je, nak melindungi pihak prinsipal dia mengalami kerugian. Contoh dia, katakanlah ejen itu diamanahkan satu barang, untuk dihantar ataupun barang tu untuk dijaga. Tiba-tiba berlakunya kebakaran, katakanlah bangunan ejen tersebut atau pejabat ejen tersebut tingkat 20. Right. Jadi dia nak menyelamatkan prinsipal dia mengalami kerugian. Jadi apa dia buat? Dia campak barang tu dari atas. Contoh. Tapi bukan itulah keadaan dia. Kita nak menggambarkan bahawa kenapa dia melakukan benda tersebut. Niat dia satu je, nak melindungi prinsipal dia mengalami kerugian ketika kecemasan. Dan orang yang sama pun, kalau dia bukan ejen pun, dia akan melakukan perbuatan yang sama. Jadi semudah itu ke pembentukan agensi secara keperluan ini ataupun ketika kecemasan ini. Kalau creation of agency by ratification ada 9. By necessity ni sangat mudah. Ada 4 dan setengah ada buku teks tulis ada 3. Right, sama je sebab dia boleh gabung-gabungkan di antara keempat-empat ni. There are 4 conditions must be fulfilled. There are 4 conditions must be met for the agency created by necessity. Number 1,
there must be a real and actual emergency. Okay. Number 2, the agent who has been given authority and trusted with the principal's property or goods. Number 3, during that emergency, it is impossible for the agent to get the principal instruction. This is mentioned under section 167. And the last one, the agent must have acted in the good faith. We will go through each of these conditions. Okay, but basically, if one of these conditions has not been fulfilled, then the agency by necessity cannot be created. Okay, ada 4 syarat yang harus dipenuhi. Yang pertama, situasi ataupun keadaan ketika dia melakukan tindakan tersebut mestilah betul-betul kecemasan. Okay, alright. Yang kedua, ejen mestilah diamanahkan, ejen diberi kuasa itu mestilah diamanahkan dengan harta ataupun barangan prinsipal. Okay. Syarat yang ketiga, ketika kecemasan tersebut, mustahil untuk dia menghubungi ataupun mendapat arahan prinsipal untuk apa yang perlu dilakukan. Ini dinyatakan dalam section 167. Okay. Dan yang keempat, ejen mestilah bertindak dengan niat yang baik. Okay, kita akan pergi satu persatu syarat ini untuk penerangan lebih lanjut. Okay, number 1, there must be a real and actual emergency. Meaning that the situation whenever the act which is done by the agent, it must be in the actual and real emergency situation. Okay, right. It cannot be act during non-emergency. Right. This is like it happened in the case of Great Northern Railway and Swarfield. The fact in this case is that, okay, in this case, the defendant, Mr. Swarfield, appoint the plaintiff to send a horse into one place. Okay, whereby at the moment of the horse reach at the train station, okay, there was a third party will pick up the horse. So what happened in the case is that the plaintiff, okay, send the horse, and whenever it arrived at the station which has been instructed, there was no, okay, any person who picked up that horse. Okay, so they tried to reach the defendant, but did not manage to reach the defendant for further instruction. So what happened is that the plaintiff brought the horse to the nearby, okay, stable of the horse, okay, to protect the interest, okay, to take care of the horse until the third party, okay, get or pick up the horse. So in this case, okay, the defendant denied to pay the cost which has been incurred or advanced by the plaintiff in this case. That's why this matter has been brought to the court. So one of the issues has been brought is that whether the act of the plaintiff is in the real and actual emergency. The court held that if the plaintiff did not brought the horse to the nearby horse stable, the horse might be dead. Okay, so the court allowed the claim from the plaintiff towards the defendants. Okay, yang pertama, untuk dia bertindak dalam keadaan keperluan ini, okay, yang pertama mestilah, okay, keadaan itu, wajiblah keadaan itu keadaan yang betul-betul kecemasan. Dia tidak boleh mengambil tindakan itu dalam keadaan yang bukan kecemasan. Ini terjadi dalam kes Great Northern Railway dan Swarfield. Okay, apa jadi dalam kes ni? Okay, dalam kes ni, defendant Mr. Swarfield, dia telah melantik pihak plaintiff Great Northern Railway untuk hantar seekor kuda. Okay, sampai dikatakan dalam perjanjian bila sampai tu akan ada pihak ketiga datang ambil. So apa jadi? Pihak plaintiff telah menghantar dan sampai ke stesen yang telah dinyatakan, tapi tidak ada siapa-siapa pun ambil. Sampailah ke malam dan mereka cuba menghubungi pihak defendant tapi gagal untuk dapat berhubungi. Jadi untuk menyelamatkan kuda ini, mereka bawalah kuda ni ke kandang yang terdekat dengan stesen tersebut.
Jadi dijagalah. Bukan free kandang tu. So dia orang pun bayarlah duit advance semua, dah jaga semua, kemudian ada orang ambil. Kemudian dia tuntutlah duit untuk pemeliharaan penjagaan kuda tersebut daripada Mr. Swafil yang telah mereka dahulukan. Tapi Mr. Swafil ni defender tak nak bayar. Sebab tu kes ni dibawa ke mahkamah. So salah satu isu yang dibawa adalah adakah tindakan plaintiff ini adalah dalam keadaan yang betul-betul kecemasan? Jadi mahkamah memutuskan bahawa tindakan dilakukan oleh plaintiff ini betul-betul dalam keadaan kecemasan, di mana kalau dia tak bawa kuda tu ke kandang kuda terdekat, kuda ini akan mati. Ingat kuda ni dia ada jenis kuda yang mudah dijaga, yang akan tahan hidup lama, dan ada kuda yang memang fragile sikit lah, kena jaga, kena asuh, dan sebagainya. Okay, right. Jadi secara tidak langsung, mahkamah membenarkanlah tuntut semula duit yang diorang bayar untuk kandang kuda tersebut. Jelas? Okay, so hanya dalam keadaan yang betul-betul kecemasan saja yang boleh dia bertindak di bawah keperluan. Yang kedua, number 2, the agent must be entrusted with the principal's property or goods. Okay, means that only the authorized agent can act in these kinds of emergency or this kind of necessity. Okay, if that agent is not being entrusted with the principal property and goods, that agent cannot act under these kinds of agency by necessity. Okay, yang kedua, agent itu mestilah orang yang telah diamanahkan harta ataupun barang pihak principal. Bermaksud yang telah diberi kuasa untuk menjaga harta ataupun barangan principal tersebut. Kalau dia tidak diberi kuasa, dia tidak diamanahkan untuk menjaga ataupun harta ataupun barang principal, maka dia tidak boleh bertindak di bawah pembentukan agensi atas keperluan. This has been decided in the case of Debara and Ottoman Bank. Okay, number 3. Okay, the agent is impossible. The situation is impossible for the agent to get the principal instruction at that time. This is mentioned in section 167 of the Contract Act 1950. Means that, okay, basically, whatever the act of the agent, it must follow the instruction of the principal. But during the moment, which is real and actual emergency, condition number 1, okay, it cannot reach, okay, due to some circumstances or the factor, okay, to get the principal instruction at the moment of the real and actual emergency. So the agent must act accordingly lah to protect the interest or to protect the principal from being lost. This is happened in the case of Springer and Great Western Railway Company, whereby the fact of this case is that, okay, the plaintiff appoint the defendant to become an agent, okay, to send boxes of tomatoes, okay, to one place, whereby it has been mentioned that whenever tomatoes reach at the station, the third party will be collect that tomatoes. Okay, so what happened is that whenever the tomatoes reach at the station, there are no third party, okay, who pick up that tomatoes, okay, until the evening. Okay, they try to reach the principals, which is the plaintiff, but they cannot reach. So they decide to sell, okay, that tomatoes, okay, under what we call that, under the market value lah, but still not gain the loss lah, right? But not still not gain, not give the loss to the plaintiff, okay, yet, okay, the plaintiff did not get the profit. So that all money which has been from the sale has been given from the defendant to the plaintiff. Okay, so the plaintiff not satisfied because they want to he want to claim from the defendant the profit. So that's why this matter has been brought to the court, because the defendant denied to give that money of the profit lah. So
one of the issue has been brought in the court is that, okay, whether the act of the defendant, okay, is necessity, okay, and the defendant act, although it is not act without the further instruction of the principal. So the court held that, okay, it is clear that defendant tried to reach the principal, okay, but okay, they cannot reach the principal. So the act of the defendant in this case is a necessity, whereby if the defendant did not act, okay, as being done by the defendant, okay, the plaintiff might be gain loss. So the court rejected the claim which is made by the plaintiff in this case. Okay, right. Yang ketiga, dalam situasi kecemasan agak mustahil untuk pihak ejen untuk dapat arahan daripada prinsipal. Okay, ataupun dia mustahil mendapat arahan daripada prinsipal ketika dalam situasi tersebut. Seksyen 167 atau kontrak 1950. Apa maksud dia? Maksud dia ketika dia cuba untuk menghubungi ataupun dia cuba untuk mendapat arahan selanjutnya daripada prinsipal, tetapi tak dapat. Mungkin disebabkan oleh faktor-faktor keadaan ketiga kecemasan tersebut. Contoh dia macam sekarang kan banjir, line telefon tak ada dan sebagainya. Okay, right. Tapi kalau dalam keadaan biasa, untuk ketahuan kamu, salah satu tanggungjawab prinsipal adalah dia bertindak mengikut arahan. Dia mestilah bertindak mengikut arahan. Okay, ini dinyatakan dalam kes, ini seperti mana jadi kes dalam Springer dan Great Western Railway. Okay, Springer dan apa jadi dalam kes ni adalah, okay, pihak plaintiff Springer, dia telah melantik pihak defendant untuk menjadi ejen dia bagi menghantar beberapa kotak tomato. So bila sampai situ dikatakan bahawa akan ada pihak ketiga datang ambil lah. Jadi bila sampai kat session tu, tomato tu sampailah ke lewat petang, tak ada siapa pun ambil. Okay. So bila sampai lewat petang, tak ada siapa pun ambil, maka tomato tu benda yang mudah rosak kan. Jadi mereka pun try menghubungi pihak plaintiff tapi tak dapat untuk leparan. Jadi mereka pun berpakat, pihak ejen berpakat untuk menjual harga pasaran bagi tomato tersebut. Okay. Tidak merugikan pihak plaintiff tapi tak mendatangkan keuntungan. Jadi duit daripada hasil jualan tersebut mereka serahkan kepada plaintiff, tapi plaintiff tak puas hati sebab tak dapat untung. Jadi dia tuntut untungan tu daripada pihak defendant tak nak, maka dia bawa kes ni ke mahkamah. Jadi salah satu isu yang dibawa ke mahkamah adalah adakah tindakan defendant ini, okay, boleh diterima atas keperluan memandangkan dia bertindak tanpa arahan daripada prinsipal. Jadi mahkamah memutuskan bahawa ketiga itu mereka terbukti cuba menghubungi prinsipal tapi gagal lah. Okay. Jadi tindakan mereka ini walaupun tanpa arahan prinsipal dalam keadaan ini, maka mereka dibenarkan oleh undang-undang dan seterusnya tidak mendatangkan kerugian kepada prinsipal, maka mahkamah telah menolak. Okay. Telah menolak tuntutan oleh pihak plaintiff untuk mendapatkan nilaian keuntungan itu daripada ejen, iaitu defendant dalam kes ini. But bear in mind, okay, the goods or the property which is in this case, it is category only the goods which is perishable in nature only. You or an agent cannot do the act similarly with in this case if that good is non-perishable. Perlu diingatkan bahawa jika anda nak melakukan ataupun ejen nak melakukan perbuatan tersebut, barangan ataupun harta tersebut mestilah harta yang mudah rosak. Kalau harta yang tidak mudah rosak, dia tak boleh buatlah. Contoh katakanlah dalam kes Abu lantik Ahmad
okey, untuk menjual minyak wangi abu. Ataupun menjual pen. Tiba-tiba terjadinya sesuatu perkara, okey, katakanlah banjir sekarang kan. Banjir. Tiba-tiba dia bawa, katakanlah Abu Latif Ahmad untuk hantar pen daripada Perlis ke Johor. Tiba-tiba dia lalu kawasan tu, hujan lebat, dia pun berhenti, tiba-tiba air naik. So dia pun nak dapat arahan, tak boleh. Boleh tak dia jual pen tu ataupun minyak wangi tu sesuka hati? Tak boleh. Sebab barang tu bukan barang yang jenis mudah rosak. Okey. Hanya barang mudah rosak saja yang boleh dia buat. Kalau barang yang tak mudah rosak, dia tak boleh. Okey Haziq, boleh pergi, tak masalah. Okey. Jelas Only the perishable goods in nature. Non-perishable tak apply keadaan ini. Sebab tu dalam kes Springer, okey, Springer kalau kamu tengok barang dia yang mudah rosak, tomato. Dalam kes Swafield tadi, kuda. Kuda tu dikira sebagai property lah. Yang mudah mati. Macam mana sedia maklum dan sebagainya. Alright. And the last one is that the agent must have acted in the good faith, meaning that he must have a bona fide whenever he must have a good intention whenever he perform the duty. He does not have a bad intention towards the principal. Yang terakhir sekali, syarat dia adalah agent mestilah bertindak dengan niat yang baik, dengan kepercayaan yang baik. Bermaksud niat dia tu mestilah niat yang baik, memang betul-betul terjadi dan sebagainya. Dia tidak ada niat yang tidak baik terhadap prinsipal. Jelas Okay. So all these 4 conditions must be fulfilled. If one of these conditions is not fulfilled, then the agency by necessity cannot be created. Beberapa syarat harus dipenuhi. Kalau salah satu syarat tak dipenuhi, maka pembentukan agensi secara keperluan ini tidak boleh dilakukan. Okay. Alright. Effect of agency by necessity. Okay, there are 3 effect agency created by necessity. Number 1, the agent will be protected from any claim from the principal, such as in the case of Springer tadi. Okay, right. Number 2, the agent will be entitled to claim whatever additional cost for his effort to protect or preserve the safety and interest of the principal, such as in the case of Swafield tadi. And the last one, a contract still exists between principal and the third party. It's not terminate the contract between the principal and the third party. Kesan pembentukan agensi secara keperluan ini. Okay. Agent dia boleh tuntut, agent akan boleh tuntut apa-apa sahaja daripada principal. Agent akan dilindungi daripada apa saja tuntutan dilakukan oleh principal. Bermaksud principal tak boleh tuntut apa-apa daripada dia lah. Kalau dia melakukan perbuatan itu dengan memenuhi syarat-syarat tadi. Contoh macam kes tadilah, Springer. Kan kes Springer kan, tomato tu dia tak dapat untung. So tak boleh tuntut lah. Memang tak dapat untung, tapi dia tak rugi. Right. Yang kedua, agent dia boleh tuntut apa-apa saja kos-kos tambahan atau usaha dia untuk melindungi ataupun menjaga kepentingan dan keperluan principal. Contoh macam kes Swafield tadi lah. Dia pergi hantar stable kuda, dia bayar dulu duit, dia boleh tuntut. Sebab tu mahkamah bagi. Dan yang ketiga, kontrak wujud di antara pihak principal dan pihak ketiga. Dia tidak membatalkan kontrak antara pihak principal dengan pihak ketiga. Contoh macam tadi kes Springer. Walaupun tomato tu tak sampai kepada pihak ketiga, maka kontrak apa yang terjadi dalam kes itu, kontrak itu tetap wujud di antara pihak ketiga dengan pihak prinsipal. Dia tidak membatalkan kontrak. Sama dalam kes Swafield tadi. Right? Walaupun dia ambil lambat, kontrak itu tetap wujud di antara pihak prinsipal dengan pihak ketiga. Tidak membatalkan kontrak. Okay? Alright. Any question? Ada soalan? Sebelum kita pergi yang ketiga dan terakhir. Yang kelima dan terakhir. Tak ada Okay, the last creation of agency is that creation of agency by estoppel. Okay, pembentukan agensi yang terakhir adalah pembentukan agensi secara penghalangan. Apa benda penghalangan ni? Okay.
Agency created by estoppel, it is like this. If a person, by his words or conducts, allows a third party to believe that A is his agent, even when A is not, and the third party relies on it to his detriment, so that person will be stopped or precluded from denying the existence of A's authority. Macam mana pembentukan ni? Macam mana? Okey, keadaan dia begini. Okey, pembentukan agensi secara penghalangan ini dia terjadi apabila seseorang itu melalui perkataan ataupun perbuatannya membenarkan pihak ketiga percaya bahawa A itu adalah ejen dia walaupun dia tak lantik A itu sebagai ejen dia secara rasmi. Walaupun sebenarnya A itu pun tak tahu dia itu seorang ejen kepada pihak tu. Dan okey, pihak ketiga dia bergantung kepada kenyataan ataupun perbuatan yang dilakukan oleh orang tersebut. Maka apa saja kuasa yang ada pada A tu yang dia bertindak bagi pihak orang tersebut tidak boleh dihalang, disekat oleh pihak yang menyatakan tadi. Bermaksud, katakanlah saya kata, okey, you all kalau nak beli kereta saya, okey, boleh berurusan dengan Cik Syariman. Cik Syariman tak tahu pun. Saya pun tak lantik dia, saya pun tak cakap apa kat dia. Tapi saya cakap kat kamu. Jadi kalau salah seorang daripada kamu pergi berurusan dengan Cik Syariman, saya tak boleh halang kuasa yang saya nyatakan pada kamu sebab kamu dah bergantung ataupun percaya apa yang saya cakap kepada kamu. Ini cakap, perbuatan cara lain. Jadi secara automatiknya Cik Syariman dan saya telah dibentuk agensi secara penghalangan. Okey, kita tengok sikit. Okey, mungkin nampak tak jelas, kita tengok sikit senario dia. Okay, how it may be happen. First scenario, when the principal himself induce the third party to believe that person has an authority to act for him, as if that person is agent, although that person is not being appointed and did not come acknowledge to him that he has been appointed as an agent to the principal. Kita tengok senario, kita tengok keadaan yang bagi jelas sikit. Dia ada beberapa senario, ada 2 senario di sini. Keadaan. Yang pertama, apabila prinsipal sendiri mempengaruhi pihak ketiga untuk percaya bahawa orang itu ada kuasa bertindak bagi pihak dia. Seperti mana orang itu adalah ejen dia. Walaupun orang itu tak dilantik secara rasmi sebagai ejen dia ataupun orang itu sendiri tak tahu dia itu adalah ejen kepada prinsipal. Maka the principal cannot avoid the liability upon the contract being made by that person as his agent. Maka principal tak boleh menafikan tanggungjawab jika kontrak itu telah dimasuki oleh orang tersebut sebagai dia punya agent. Sebab apa? Sebab dia mempengaruhi pihak ketiga dan pihak ketiga percaya bahawa orang itu adalah agent dia walaupun tak dilantik. Contoh, dalam kes ni Ali as a principal, Ali cakap kepada Bala, Ali told to Bala, want to buy my car? Discuss with John. John has never been appointed by Ali as an agent. Then because of the inducement of the words of Ali, Bala believe it. Bala meets John, discuss and buys Ali's car from John. So in this case, John is an agent by estoppel. Ali, as a principal, is estopped from denying John's authority to sell. Therefore, the creation of this situation we call as agency created by estoppel. Okay, dalam kes ni ada silap sikit, patut dia ke sini. Ali cakap kepada Bala. So Ali ni principal, Bala pihak ketiga. Nak beli kereta aku? Pergi bincang dengan John. John ni tak pernah pun dilantik oleh Ali sebagai ejen dia. Dan Ali pun tak tahu dia telah dilantik oleh John sebagai ejen dia.
Tapi disebabkan sebab Ali cakap gitu kat Bala, Bala percaya dan Bala terpengaruh, maka Bala bertemu dengan John, berbincang dan membeli kereta Ali daripada John. So dalam kes ni, John adalah seorang ejen dilantik secara penghalangan. Bermaksud Ali dihalang daripada menafikan kuasa untuk menjual kereta tersebut yang ada pada John. So John dilantik sebagai ejen secara penghalangan. Itu maksudnya. Okay. Jelas? Kalau jelas, buat emoji sikit ataupun tulis sikit. Okay, alright. Ini senario yang pertama. Ini yang memang tak ada kuasa dan tak tahu apa-apa. Okay. Sebab apa? Sebab apa dibenarkan? Sebab Bala percaya kepada apa yang telah dikatakan ataupun pihak ketiga percaya dan terpengaruh dengan apa yang telah dinyatakan oleh pihak prinsipal tersebut. Atas kepercayaan itu dia berurusan dengan orang yang tidak dilantik secara rasmi ataupun tidak mengetahui bahawa dia adalah ejen bagi prinsipal. So jadi bila dia macam tu, prinsipal dihalanglah daripada menafikan kuasa orang tersebut untuk bertindak bagi pihak dia. Okay, this is first scenario. Second scenario, okay, ini ini bagi orang yang ada kuasa tapi kuasa dia tu dah terminate, dah habis. Macam mana tu? Okay. When a principal does not inform or announce to the third party that his agent has no authority or the agent's authority had been terminated, but the agent still continue acting on behalf of that principal. So, okay, the principal will be liable for the contract made by such agent irrespective whether the agent had acted with or without the principal knowledge. Senario yang kedua, okay, dia dah tamatkan kuasa ejen dia. Okay, tetapi pihak prinsipal dia tak memaklumkan pada pihak ketiga bahawa ejen tu dah ditamatkan kuasa ataupun kuasa tersebut telah ditarik. Jadi apabila pihak ketiga masih lagi berurusan dengan pihak ejen tersebut di mana dia percaya ejen tersebut adalah ejen bagi prinsipal, maka pihak prinsipal akan bertanggungjawab apa sahaja yang telah dilakukan oleh ejen tersebut, sama ada ejen tersebut bertindak dengan ataupun tanpa pengetahuan prinsipal. Okey. Contoh dia. Okey, contoh katakanlah okey, saya adalah ejen marah seperti mana kamu sudah maklum. Tapi itu tak ada kaitan lah. Okey, katakanlah Abu adalah seorang ejen hartanah kepada Osman. So berkenaan dengan hal ehwal hartanah ni, Osman ni semua orang tahu Abu adalah ejen bagi Osman. Tiba-tiba Osman telah lantik orang lain pula dan menamatkan kuasa yang ada pada Abu. Dia tak maklum pula pada pihak-pihak yang telah berurusan dengan Abu sebelum ni. Okey, maka jika ada pihak-pihak yang ketiga tersebut yang berurusan dengan Abu masih lagi teruskan urusan dengan Abu, di mana mereka percaya bahawa Abu ini adalah ejen kepada Osman, maka Osman akan bertanggungjawab. Sebab apa? Sebab dia tak inform, does not inform or announce to the third party that his agent has no authority. So whenever the third party still continue to do the transaction on behalf of the principal, which is they still believe that person as an agent to the principal, then the principal will be liable, and that agent, we call as agent by estoppel. For example here, that agent has been acting for principal in many contracts with the third party, but the principal did not inform the third party that he has terminated the agent service. So that third party contracted with agent thinking the agent still has authority. So in this situation, the principal will be liable and the principal is stopped from denying the agent's authority.
Ejen telah bertindak bagi pihak prinsipal dengan banyak jenis kontrak dengan pihak ketiga. Okay. Kemudian dia tamatkan kuasa ejen tersebut tapi dia tak maklum pihak ketiga. Maka pihak ketiga meneruskan kontrak dengan ejen tersebut dengan mereka percaya bahawa ejen tersebut masih lagi ada kuasa bertindak bagi pihak prinsipal. Maka dalam kes ini, ejen tu adalah ejen dilantik secara penghalangan lagi. Sebab apa? Sebab prinsipal tidak boleh menghalang kuasa yang ada pada ejen tersebut. Sebab pihak ketiga masih percaya bahawa orang tersebut ataupun ejen tersebut masih lagi ejen bagi prinsipal. Okay? Alright? Semudah itu ke? Tak semudah itu. Okay? So ada soalan? So kita dah habis kelima-lima jenis creation of agency. Creation yang pertama, agency created by express appointment. Number 2, agency created by implied appointment. Number 3, agency created by what? Ratification. Number 4, agency created by necessity. And the last one, agency created by estoppel. Ada soalan? Okay, tak ada. Alright. Okay, next kita pergi secara lajunya, kita akan habis. Okay, kinds of agency. Ini sekadar general knowledge lah. Kena tahu juga. Nanti kan kamu tak tahu, susah juga. Okay, sebab dia ada terms di sini. Okay. Kinds of agency divided into two, according to authority, according to the functions. Okay, kita akan tengok according to authority dulu. Number 1, according to authority, kita ada 3. First, universal agent. Universal agent is the agent which is appointed with extensive power, okay, whereby some of the textbooks called as a double to the principal. Okay, means that it is created by deed in the form of general power of attorney. Okay, whatever the related to the principal life, it can be handled by these kinds of agent. Okay, right? Jenis-jenis agent dia terbagi pada dua. Okay. Atas bidang kuasa dan atas fungsi. Kita akan pergi secara lajulah. Okay, kita akan tengok dulu atas kuasa. Yang pertama, agent universal. Agent universal dia ada kuasa yang sangat luas, sangat besar. Jadi dia pembentukan agensi dia adalah melalui pelantikan secara surat kuasa. Okay, ada setengah textbook kata dia adalah orang kedua lah kepada pihak agen. Bermaksud dia bukan hanya melibatkan kepada kuasa tertentu tapi melibatkan kehidupan prinsipal juga. Okay, so dia tidak terhad lah. Okay, number 2. Okay, general agent. Okay, agent umum. Okay, general agent employed to be on behalf of principal generally in transaction to particular trade or business saja. So the third party can assume lah whenever related to the business or the principal, it can go and see that general agent. Okay. Yang kedua, okay, agent umum. Agent umum ini dia diberi kuasa untuk bertindak bagi pihak prinsipal secara umum bagi urusan hal ehwal perniagaan. Jadi pihak ketiga tahulah kalau dia nak buat urusan berkaitan hal perniagaan, dia boleh jumpa lah jenis agent tersebut. So dia agak terhad kepada apa? Urusan hal ehwal perniagaan. Macam universal tadi lebih luas. Ada sampai boleh kaitan dengan kehidupan prinsipal lah, tapi dia terhad, dia boleh hadkan juga, okay, kepada surat kuasa yang telah diberikan. Okay. Number 3, special agent. Tadi awal-awal ada kawan cakap agent rahsia. Special agent ni, dia adalah appointed to do a specific act for specific purpose. So the authority is quite limited lah. Okay. Right. Agent khas. Agent khas ni kuasa dia dilantik untuk melakukan suatu perbuatan ataupun bagi suatu tujuan. So dia punya kuasa tu terhad. Okay, contoh kamu tengoklah cerita Agent Ali, cerita James Bond, okay, Mission Impossible. Selesai je dia punya tugas tu, habislah. Cakap tu saja. Okay, tu agent khas. So ini berdasarkan kuasa. So ada 3 lah, universal, general dengan special agent. Okay, kemudian berdasarkan kepada function. Okay, agent yang berdasarkan kepada function. Okay, alright. Number 1, dia ada cadre agent. The cadre agent means that ataupun agent with extra commission ni means that he undertakes to the third party. Okay, whereby if the contract
okay, with whom he enters into contract on his principal behalf will perform his obligation. If the third party fails to perform the obligation, agent will be liable. Agent dengan deal cadre agent ni bermaksud agent yang terima komisen tambahan, di mana dia beraku janji dengan pihak ketiga, okay, dia beraku janji dengan pihak prinsipal, okay, dia akan berjanji dengan pihak ketiga bahawa prinsipal akan melaksanakan seperti mana dalam kontrak, dan juga jikanya pihak ketiga gagal untuk melaksanakan kontrak tersebut, maka ejen yang akan bertanggungjawab. So dia makan komisen tu boleh makan daripada pihak ketiga dan juga boleh makan daripada pihak prinsipal sendiri. Sebab tu dia dipanggil declared agent. Dia ada komisen tambahan. Tapi kalau kontrak tu gagal, dia juga akan bertanggungjawab. So itu berdasarkan pada fungsi. Next, factor. Kita tak panggil dia, kita punya term dia factor. Factor ni purpose dia dalam commercial agency lah. Okay, whereby factor ni, he or she will be entrusted with the goods of the principal for sale, but cannot disclose his principal. Meaning that he or she sells the goods in his own name. Okay, right. The advantage of this factor is that he has the end over the goods in his possession as commercial. Factor, fungsi factor ni dia adalah ejen untuk urusan perniagaan, di mana prinsipal akan amanahkan dia barang prinsipal untuk dijual, tapi dia tak boleh dedahkan siapa dia berprinsipal. Bermaksud dia kena jual barang tu atas nama dia sendiri. Kelebihan factor ni apa dia? Dia ada hak terhadap barangan yang dalam milikan dia tu sebagai komisen. Banyak tak yang berlaku di Malaysia macam ni? Banyak. Contoh dia apa? Siapa tahu? Barang tu bukan barang dia, tapi dia jual tu atas nama diri dia. Siapa tahu? You all semua business punya student ni kena tahu ni. Siapa tahu contoh? Prinsipal bagi barang, tapi dia pesan, kau jangan dedahkan ni barang aku, kau jual atas barang nama kau. Bukan, Netflix bukan. Cokoja asal dia siapa? Dia dah sekali tahu. Netflix bukan, Netflix ni bukan. Oh tak tahu. Okay. Yang tahu. Nak sebut kena tahu. Yang tahu. Contoh dia apa? Contoh dia, perempuan mesti tahu ni. Perempuan mesti tahu. Takkan you all tak tahu. Especially pakai makeup. Mesti tahunya. Siapa tahu? Ya, produk timbang kilo. Aku putih lah, apa putih lah, hitam lah, apa semua. Produk tu bukan produk mereka. Tapi adalah produk mereka juga. Kan yang mereka usahakan sendiri dan sebagainya. Tapi kebanyakannya produk-produk kosmetik ni, contoh macam kawan-kawan cakap produk timbang kilo tu. Kan? Ada orang beli secara kilo dekat Thailand ke apa semua. Dia cakap ni produk ni aku bawa masuk ni kat Malaysia ni. Nak jual boleh, tapi hang jangan beritahu produk aku masuk apa semua. Hang jual atas nama label hang. Lepas tu Datuk Seri Vida jual apa tu? Keropok apa tu? Saya tak pernah beli keropok tu. Apa keropok Datuk Seri Vida jual tu? Keropok tu, produk siapa tu? Okay. Salmon Skin, terima kasih. Cik B, terima kasih. Produk siapa tu? Kita pun tak tahu. Tapi dia boleh dedahkan? Tak boleh. Okay. Datuk Ali Syukri. Okay, produk dia. Asal dia bukan produk dia. Produk mak dia, Bonda Rosita. Tapi takkan dia dah beritahu kat umum. So dia beli atas nama dia lah. So dia makan kat mana? Makan dekat barangan tu dia jual atas nama dia. Adalah perjanjian dia. Oh, Pak Mak Western. Asal produk Pak Mak Western, so produk siapa? Tahu ke Anwar? Saya tak tahu pula. Produk siapa Pak Mak Western tu Anwar? Produk dia sendiri kot Anwar. Kalau tahu boleh ceritalah, share cerita dengan kami. Okay? Saya lagi tak tahu. Jangan sebutlah kesian dia orang. Dia pun berniaga. Ni yang kita tahulah. Okay? Macam contoh yang paling memang ramai orang tak tahu.
Dan tak sedar, kalau tengok di history baru dia tahu adalah produk Datuk Ali Shukri lah. Apa yang saya tahu, saya tak tahu. Okey, jelas Sajak, dia jual apa? Bengkung. Tak, produk siapa tu tolong jualkan. Tapi orang tahulah produk tu daripada Taiwan. Macam mana dia deal dengan orang Taiwan tu, wallahualam lah, Taiwan tu lantik dan sebagainya. Bengkung, nama dia apa? Bengkung ori lah, saya tak tahulah. Saya tak pernah tengok pun dia punya ni. Okay, alright. Tapi orang tahulah. Tapi macam mana dia deal dengan orang yang bagi produk tu kat dia untuk jual, wallahualam. Beras pula dah. Beras. Beras daripada Bernas. Tapi Bernas bagi kat syarikat packaging balik. Tapi benda tu dia tak boleh dedahkan. Bernas bagi banyak mana dan sebagainya. Okay. Next. Function, broker. Broker seperti mana kamu tahulah. Okay. It gets commission. Is not entrusted with the possession of goods and cannot contract in his own name. Contoh, insurance agent lah. So broker juga commercial agent. Okay, employed to make contract between the principal and third party. Okay, so dia tak dimanahkan barangan. Okay, dan tidak boleh kontrak atas nama resmi. Contoh, agent insurance lah. Sebab tu dia bagi borang atas nama syarikat insurans tersebut. Auctioneer, function auctioneer, employed to sell goods by auction. So he start off as an agent for a seller, but when he accept a bid from the buyer, he becomes agent for the buyer also. Okay, pelelong. Dia diamanahkan untuk menjual barangan lelongan. Dia mula dengan ejen bagi pihak penjual, tapi bila ada pembidar yang berjaya menjadi pembeli, maka dia akan jadi ejen kepada pembeli juga. So dia makan commission seller dengan buyer. So dia orang tengah yang betul-betul memang untung lah. So fungsi dia adalah untuk melelong barangan. Dan yang terakhir berdasarkan fungsi adalah banker. Okay, whenever he deals with an customer, banker function dia adalah agent to the customer. So they must follow the instruction of the customer. Banker juga adalah agent for the employees. So bila dia bekerja, dia dapat instruction daripada employees, dia kena follow the instruction of employees. So function banker adalah to make an easiness of the customer and also to make a proper work on behalf of the employees. Sebab tu kalau pergi bank, dia akan terima saja apa saja yang kita instruct. Maksud kita hiburan nak keluar duit, berapa jumlah kita kena keluar duit. Tapi kena ada baki yang betul mencukupi lah. Okay. Sama juga kalau cek yang dikeluarkan tu, kita bawa ke bank, dia kena follow whatever in the surface of the check. Sebab dia function adalah to make easiness of the customer become the principal, and at the same time, the principal is also the employees of the bank. So this is kind of based on authority and also based on function. Okay. For this subtopic, we will continue the next class. Okay. Before you leave, bear in mind again and again, our test will be held on next week on Thursday. Okay. 3 o'clock. Okay. Platform similar with the platform like previous test one. Okay, follow the instruction be given. Okay, nanti saya akan sampaikan benda tu. So make a better preparation for the last assessment. Okay, so don't forget to fill up the link. The attendance has been provided. Okay. Isi dengan betul-betul. Kami tak mau tengok 2-3 kali dah.